Bisa dah. Oh sudah itu hamil ya dia sih, dah tak boleh dia sih. Kintu. Kau saya cuma aku potong dengan dia itu. Eh lemah. Masa tu kalah lama ni. Masih cepat. Kalau boleh jat, kan aku dah. Dua sah. Dua sah. Dua sah. Dua sah. Dua sah. Dua sah. Kita cuci kahai balik, jin balik kahai balik. Mana betul bersih bersih? Kita cuci, bukan nak hokar, kita cuci balik kahai balik. Hai, dia cuma kita semua boleh hamlat buih terjelah. Kalau kalian lihat, kalau bilang saya bukan, kan? Bukan. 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 Ya, saya cuma buat. Aku tak. Ada tak? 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 Ada tak?